Uh, oh hiyo guys Mas. Ha, selamat pagi Malaysia dan Assalamualaikum, salam sejahtera. Hari ini kami berada dekat Tokyo Big Sight untuk Tokyo Mobility, Mobility Show pada tahun 2025 lah. So pada hari ini kita bukan datang sebagai pengunjung tapi kita akan datang sebagai tetamu kepada Nissan. Nissan hari ini akan menunjukkan beberapa teknologi, pencapaian, kemajuan serta apa yang mereka akan buat dalam masa beberapa tahun akan datang melalui pameran Tokyo Mobility Show. Di sini kita akan tengok uh, kereta yang ada, elektrik, hybrid, uh, maybe beberapa teknologi baru serta kita akan lihat apa produk, apa yang akan ditawarkan oleh Nissan kepada pasaran Malaysia. Kepada penonton yang baru jumpa channel Mekanika, boleh tekan like, boleh tekan subscribe, boleh tekan share dekat YouTube, Facebook, TikTok dan juga Instagram Mekanika Malaysia dan jangan lupa untuk muat set saya dekat Netflix. Okay, dulu Tokyo Mobility Show ni dikenali sebagai Tokyo Motor Show. Ha, tapi semenjak dua menjani saat saya pada tahun 2023, Tokyo ni dikenali sebagai Tokyo Mobility Show di mana kita bukan saja memaparkan teknologi terbaru daripada otomotif, tapi kita turut memaparkan teknologi uh, kereta elektrik, artificial intelligence serta kepandaian buatan whatsoever lah serta banyak perkara-perkara yang melibatkan mobiliti sebab tu benda ni dikenali sebagai Tokyo Mobility Show dan hari ini, sekarang ni, waktu ni kita berada dekat Nissan uh, Booth. Uh, so sekarang kita boleh lihat bagaimana Nissan set up dia punya booth dengan menggunakan konsep manga ataupun komik daripada Nissan ataupun budaya Jepun uh, diserapkan dalam booth Nissan hari ini. Ok, seperti yang kita sebut tadi, inilah booth uh, Nissan yang berada pada hari ini. Nissan ni antara booth yang paling besar uh, dekat Dewan inilah. Kita boleh lihat uh, barisan model-model yang diletakkan seperti model Leaf dan kat belakang sana tu kita ada sebuah kereta MPVK ataupun Nissan Rooks depan ni Nissan Leaf ni seperti yang kita tahu memang Nissan kereta elektrik dan dekat belakang tu pun saya rasa ada Nissan uh, nanti kita tengok model apa dan uh, seperti yang saya sebut tadi macam mana Nissan menghasilkan booth yang menggunakan konsep manga kita berada seperti seolah-olah berada dalam rumah uh, ruang tamu dekat rumah berada, di Jepun lah Ha, nanti kita akan jalan-jalan dekat sini dan kita tengok setiap satu model yang ada pada hari dan saya akan cerita setiap model apa kelebihannya dan kekurangan dia ok ini adalah Nissan Micra salah satu kereta elektrik yang akan dilancarkan dipamerkan dekat uh, Nissan booth lah so kereta ni merupakan kereta lebih kurang bersaiz Myvi sebab dia punya panjang tu lebih kurang 3974mm dan dia punya lebar 1774mm lah Uh, dia ada dua pilihan bateri uh, okay. pilihan bateri yang pertama adalah sebesar 40 kW dan pilihan kedua adalah 53 kW uh, ia dibangunkan dengan menggunakan platform AMP Art Small uh, dan berkongsi platform dengan menggunakan Renault 5E Tech So untuk bateri 540 kW dia punya jarak pemanduan adalah lebih kurang uh, sekitar 310 km Manakala untuk 52 kW dia punya jarak pembangunan adalah sekitar 408 km. So untuk DCFC dia boleh charge menerima sehingga 40 kW dan sorry untuk 40 kW dia punya DCFC adalah sekitar 80 kW dan untuk 52 kW dia boleh terima sehingga 100 kW. 15% kepada 80% dalam masa 30 minit. Okey, ini pula adalah Nissan N7 yang dibangunkan dengan Nissan dan juga kerjasama Dongfeng. So, mungkin kereta ni tak masuk Malaysia sebab kereta ni difasarkan dan dikhususkan untuk pasaran China. Dia sebuah sedan bersaiz sederhana dengan bateri dia bateri dia agak besar dan saiz dia pun agak besar panjang ni lebih kurang 4970mm serta lebar dia 1890 mm. So rekaan kalau kita tengok dekat belakang tu, ah rekaan dia tu ala-ala sebuah fastback lah. Dan aa, berbeza dengan kebanyakan kereta elektrik yang dikeluarkan oleh Jepun, yang ini menggunakan bateri LFP, lithium iron phosphate, ah bersaiz 58 kW ataupun 73 kW. So untuk kereta ni, aa, kereta ni sebenarnya dia ada dua pilih lah, sama ada kita boleh uh, gunakan motor 160 kW ataupun satu lagi motor 200 kW lah. So kereta ni sebab dia dibangunkan untuk China, so dia menggunakan konsep ataupun anggaran jarak perjalanan tu adalah CLTC. So untuk 58 kW, jarak perjalanan 510 km. Manakala untuk bateri yang lagi besar 73 kW, jarak perjalanan sekitar 625 km. Okey, Nissan juga ada mempamerkan sebuah SUV yang raksasa lah yang agak besar kan. So yang ni saya tak tahu market dia mana tapi kalau tengok dia beri size dengan engine ni dengan engine V6 ni saya rasa besar kemungkinan ini adalah untuk pasaran Amerika lah. Okey, sebagai contoh engine dia, engine dia 3.5 V6 twin turbo, kuasa dia lebih kurang 425 horsepower dengan 700 Nm torque dan uh, patrol ni dia menggunakan transmisi 9 speed automatic ha, memang spek-spek tu memang bukan spek untuk Malaysia lah kalau nak bayar road tax pun mati kita Mac jenis-jenis spek macam ni memang spek untuk Amerika lah ha, memang seperti kita tahu kebanyakan jenama Jepun ni memang pasaran utama dia adalah pasaran Amerika di mana dia orang suka memang kereta-kereta besar ni ha, walaupun dia orang kata nak EV memang dia orang memang suka kereta yang muka darah minyak So dia ada lagi satu pilihan all wheel drive yang tu boleh menghasilkan 394 PS dan 600 Nm torque Untuk setengah pasaran, pecutan kosong ke 100 dia dia boleh dibuat dalam masa 5.6 saat. So jarak pemanduan tu memang agak bagus lah untuk sebuah kereta crossover elektrik. Dia uh, memang agak sesuai untuk penggunaan harian dan juga perjalanan jarak jauh. Nissan Ariya pula, uh, Nissan juga telah menaik taraf SUV elektrik ni dengan beberapa fungsi yang baru lah ha, seperti kita boleh tengok dekat bahagian luar ni bahagian depan ni memang telah menerima pembaharuan dari segi dia punya muka depan tu kalau kita tengok ha, dia punya ada LED yang dekat depan dia punya front grill tu sebenarnya tak ada front grill pun dan dekat bahagian dalam dia ada Google Powered Infotainment maksudnya dia punya interface memang akan menggunakan Google serta dia punya ada dekat dia punya uh, charger tu dia ada ciri V2L Vehicle To Load dan bukan itu sahaja Uh, Nissan juga telah memberi perkara baru uh, ataupun menaik taraf dia punya suspension. Kalau kita tengok pula dekat suspension kereta ni telah menerima pembaharuan daripada Nissan. So Nissan kata dia telah mengubah dia punya spring rate, coefficient rate, dia punya absorber rate untuk tukar dia punya suspension menjadikan suspension kereta ni lebih lembut dan juga lebih selesa. ok dekat belakang kereta ni pula kita boleh tengok uh, Nissan Elgrand tahun 2026. Lah. So bukan kereta ni MPV ni tak akan dilancar pada tahun ini tapi akan dilancar pada tahun 2026 mungkin lebih kurang suku pertama ataupun suku kedua tahun 2026 so dalam kereta ni ada beberapa teknologi baru yang akan diperkenalkan oleh Nissan lah yang pertama dia punya tren kuasa so untuk L Grand generasi keempat ni dia akan menggunakan teknologi e-Power bukan e-Power yang lama tapi e-Power yang baru dengan teknologi Turbo so kita tak tahu lagi berapa kuasa dia tapi dia akan menggunakan enjin 1.5 turbo dan semua kuasa tadi akan dihantar melalui dua motor elektrik, satu dekat depan dan juga satu dekat belakang. So teknologi tu dipanggil sebagai Nissan e-Force. so dia boleh uh, dalam dalam sesengah keadaan di bahagian belakang tu kuasa elektrik tu akan menjadi lebih dominan supaya dia dia kata Uh, untuk dia punya suspension tu bekerja dengan lebih baik, dia tak ada kolengan, dia tak ada pitch tu lebih kurang dan kalau kita tengok dekat bahagian dalam lah, tu memang cantik lah Dia punya cushion untuk di bahagian dalam menggunakan cushion dengan teknologi zero gravity. Ah uh, dan dekat belakang tu kalau kita boleh tengok kan, dia punya design tu memang agak unik untuk sebuah kereta Jepun, especially daripada Nissan memang agak berani. So kalau kita tengok dekat situ ada e-force punya logo, ah uh, memang yang ni dual motor punya design lah And then Kereta ini juga menggunakan Intelligent Nissan Suspension System. Ha, adalah sistem baru yang diperkenalkan oleh Nissan. Manakala dekat dia punya depan tu nampak tak dekat cermin depan tu ada satu lagi uh, ciri baru dipanggil Nissan Pro Pilot 2.0. Ah ha, yang ini dia boleh menyokong ADAS sehingga level 4 sehingga 50 km sejam. So Nissan kata pengenalan teknologi uh, ataupun model-model baru seperti Agra, Nissan Patrol ni adalah penting untuk Nissan mengukuhkan semula jenamanya especially dekat Jepun. Ha, dia kata untuk menjadikan jenama dia menjadi dominan dekat global dia kena kukuhkan ni jenama Nissan ni ataupun jualan Nissan ni bermula dengan pasaran di Jepun dahulu. Untuk Nissan Elgrand ni dia menggunakan konsep rekaan dinamakan sebagai timeless Japanese futurism. So macam mana dia buat? Dia gabungkan traditional design punya daripada Jepun, craftsmanship, aesthetic dan dia menggunakan rekaan untuk masa depan ha, kalau kita tengok dekat depan tu dia panggil front grill kumiko pattern ha, itu adalah pattern yang biasa digunakan dalam Japanese craftsmanship bukan itu saja. kalau kita tengok dekat bahagian dalam especially dekat panel pintu ha, pintu depan lah kan kita boleh tengok dia punya pattern tu pun sama dengan bahagian rekaan depan. Dan bahagian belakang pun menggunakan rekaan lampu kumiko. Ha memang kalau kita tengok daripada depan belakang dia dengan dia punya spoiler yang tajam ke belakang tu memang nampak cun dan juga cantik. Dan kalau kita tengok kereta ni, dia ada pilihan enjin 660. Ya, ini ICE walaupun rupa depan dia macam sebuah kereta elektrik. Dan ini adalah kereta uh, ICE enjin 660NA ataupun 660 turbo ok kalau kita tengok ruang enjin ni memang kecil lah sebab dia hanyalah sekitar 660cc 3 silinder ada dua pilihan sama ada NA ataupun turbo untuk NA dia menghasilkan sekitar 52 horsepower 60 Nm Torque manakala untuk turbo 64 horsepower dan 100 Nm Torque uh, dia ada pilihan CVT tapi dia ada dua pilihan uh, train kuasa lah sama ada two wheel drive ataupun four wheel drive dia bukan untuk kawasan sebenarnya dia lebih kepada keselesaan dan untuk kegunaan bandar dan kalau kita tengok dia punya fuel consumption dia boleh pergi antara 20 ke 25 km per liter untuk jan, hujan je pula lah. dan kalau kita tengok kereta ni sebenarnya kan dia sebenarnya agak canggih tau dia ada pro pilot kalau tengok dekat cermin atas tu dia ada menggunakan sistem pro pilot so walaupun dia kecil sistem keselamatan dia memang cukup bagus Okay, sekarang kita tengok pula di bahagian dalaman ni lah. Okay, dalaman dia mungkin kita tengok agak pelik lah. Tapi kalau kita tengok dari segi keselesaan, practicality dan ruang penggunaan ruang yang maksimum kan. Kita boleh tengok bagaimana dia boleh buat ruang yang tinggi tapi selesa, kaki yang tinggi dan cushion selesa. Dan semua komponen-komponen pemanduan tu diletakkan dekat bahagian depan lah. Katanya steering, steering memang kat depan kan. Uh, macam tombol gear, dia punya pintu, dia punya screen semuanya berada dekat bahagian depan so ruang pengguna ruang tu memang sangat maksimum dan bayangkan dengan kereta harga RM65,000 ni dia punya soft touch tu uh, boleh tahan uh, walaupun sini tak ada kan tapi dekat depan ni memang ada dan kalau kita tengok pula dekat belakang uh, memang cukup selesa lah dan ok sekarang saya duduk dekat belakang uh, ni ruang kaki kalau kita tolak ke maksimum kita boleh tolak macam ni dan uh, kalau kita tarik depan so kita boleh pilih sama ada kita nak menggunakan uh, ruang yang maksimum untuk penumpang ataupun ruang yang maksimum untuk ruang kargo kat bahagian belakang. Satu lagi ciri yang menarik yang ada pada uh, Nissan Rogue ni adalah sliding door. Dia ada mungkin dia dah kunci sekarang tapi ini adalah sliding door kiri dan kanan motorized. So dia memang sangat-sangat praktikal dengan ruang yang maksimum dan tinggi nak masuk senang, lantai yang rendah. Ha uh, ini memang ciri-ciri sebuah KK Jepun yang memang sangat menarik ok so hari ni kita memang fokus berada dekat booth Nissan lah so kita boleh tengok Nissan punya design ni memang boothnya berasaskan kepada manga dia nak menerapkan balik budaya Jepun lah dia nak meminta dia nak menanam minat kepada anak-anak muda orang Jepun supaya membeli kereta balik sebab seperti yang dikata oleh CEO Nissan tadi dia memang menjadikan Jepun sebagai asas pasaran utama untuk perkembangan ataupun kekuatan model dan jenama nissan pada masa akan datang so esok kita akan sambung balik uh, kita punya review nissan tapi kita bukan lagi berada dekat sini kita ada, ada berada dekat grand drive so kita akan test nissan sunny dan juga nissan eddy resort Okey, sekarang kita berada dalam nissan aria so uh, nissan aria ni antara kereta 100kw yang saya memang harap sangat masuk ke malaysia tapi uh, entah macam mana kereta ni tak masuk lagilah di Malaysia dan memang saya harap uh, kereta Aria ni memang masuk dekat Malaysia sebab Nissan Aria ni dia sebenarnya mewarisi satu teknologi baru daripada daripada uh, Nissan GTR which is uh, e-force uh, e-force tu asal usulnya diinspirasikan daripada sistem ATTESA all-wheel drive yang digunakan oleh Nissan GT-R So, memang harap so, kita nak tengok dia punya handling macam mana kan sebab bila kita tinggi dengan berat sebenarnya handling kita akan menjadi tidak berapa sedap sangat dan saya boleh rasa sekarang, kalau kita bandingkan dengan Sakura yang berada dekat belakang kita ni Nissan Ariya ni, uh, dia punya ride quality dia adalah lebih selesa berbanding dengan dengan Sakura lah Mungkin dia lebih duduk tinggi Dan So pergerakan Ataupun Ride height tu Boleh diselaraskan Dengan lebih baik Berbanding dengan Sakura Yang duduk Berada Lagi dekat dengan Permukaan jalan So kita brake sikit Dan kita cuba langkah bump Sini Okay uh, Mungkin kita boleh rasa lah Sikit uh, Kereta ni agak keras kan uh, Memang Spring tu terpaksa dibuat keras Sebab Berat kereta ni lah Then Okay Steering feel dia steering feel untuk Aria rasa lebih sedap berbanding dengan kereta elektrik lain dan juga Sakura tadi Sakura tadi memang akan rasa little bit soft little bit uh, orang kata terlalu selesa terlalu comfort yang ni uh, rasanya macam lebih sedap lah dan sekarang kita lalu pembuka jalan yang tidak berkurata sangat dan barulah a uh, Suspension tu rasa kurang settle sedikit Kita brake Slow Mungkin dia takut ada Jari kereta lain daripada sini Masuk Then uh, Kita akan follow Nissan Note E-Power dekat depan Saya rasa yang ini Dia punya Power delivery lebih eksplosif lah Sebab yang ni lebih kurang ada Tinggi juga power dia 190kW Tak silap saya Nanti saya baca balik spek Saya pun dah lupa Spek tu ada dekat sebelah ni Hmm Okey. Okey, betul lah long range driving. Untuk berat kereta ni lebih kurang 2210 kg. Dan saya tak rasa kereta ni kereta ni berat tau. Sebab saya rasa kereta ni macam dia punya ringan. Saya rasa inilah kelebihan yang ada pada jenama legacy yang ada sejarah. Di mana kereta-kereta daripada Nissan ada dia punya legacy yang harus dipertahankan ya, dia punya explosive tu memang best lah hmm. dia bila kita tekan macam ni lah, memang kita rasa dia boleh pergi laju lah then alright ready untuk ambil selekoh kita try dia macam mana signal slow down 40 Yes, dia punya brake pun tak graby tau sebab setengah kereta elektrik Brake dia akan menjadi terlalu grabby Dan bila dia jadi terlalu grabby Kita rasa macam Seolah-olah Hidup kita ni memang Perlu digunakan untuk mengecas bateri saja. Sedangkan kita tak perlu buat begitu pun okay. Kita ada masa lagi untuk kita Pecut Okay 60. we go alright alright Then ah untuk kos pemanduan pendek macam ni saya rasa memang saya suka lah dengan Nissan Ariya ni then memang beberapa kali lah Nissan Ariya ni memang dah dibawa masuk ke Malaysia untuk diuji dengan unit samaran tapi kita tahulah tu Nissan Ariane tapi saya harap sangat memang Nissan Ariya ni uh, masuk ke Malaysia tapi saya rasa mungkin harga dia mungkin dia tak mampu nak lawan so dia ataupun dia punya competitiveness dia punya equipment tu tak mampu nak lawan jenama lain so they keep quiet lah but uh, Ariya adalah sebuah SUV elektrik yang bagus daripada Nissan dan akhir sekali kita berada dalam 400Z So, if you want, uh, please try uh, standard two sports sports mode, remote mode. Oh, mode, Yes. Ah. you can try. It, yeah. Alright, thank you. Kita berada dalam sport mode. Dia ada beberapa berapa mode. Ada sport, standard. Ah, oh, okay, kita pergi kita pakai sport lah. Sebab kita hanya dapat sekali peluang. Uh, dalam ni memang cantik. Kita ada meter tiga beradik. Ada volt meter. Ada Okay, ready. Sudah siap. to go. Okay, handbrake. Handbrake sebelah depan kita ni ada. Ada meter boost turbo, turbo speed, engine oil temperature, water temperature. Ada paddle shift. This is 400 Z. Yes. Ah, uh, sebenarnya 400 Z ni ada legacy yang perlu dipertahankan sama seperti Supra lah. And then dia memang saingan kepada Supra sebenarnya sebab itu 400Z bila dihasilkan dia letak handbrake manual dan gearbox manual tapi yang hari ni kita test kita akan gunakan uh, gearbox automatic lah 9 speed bukannya uh, bukannya manual tapi itu menyebabkan dua faktor sahaja uh, handbrake dan juga transmisi manual menyebabkan 400Z ni lebih laku daripada Supra tambahan pula especially dekat US lah tambah pula kereta ni uh, dia jual lagi murah so kita akan fokus pada hand pada driving right now kita follow the GTR dekat depan check dia macam brake good ah uh, sparing dia lagi sedap daripada GTR uh, dia punya weighted feel tu rasa macam lagi macam meaty ataupun lagi berotot daripada GTR mungkin dekat GTR tadi saya lupa nak masuk sport ke apa ok bagi dulu go <laughs> uh, this is a fun car lah go uh, oh dia punya brake nice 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 brake very nice ini adalah orang kata kereta, kereta yang menjadi sejarah dalam Nissan di mana GTR 400Z adalah sejarah yang telah dicipta pada masa lalu dan perlu dipertahankan pada masa depan. Dan setiap kali mereka menghasilkan produk-produk baru daripada Essential Kereta Elektrik, sesa sejarah itu berjaya diterapkan, legasi dia di bidang teknologi berjaya diterapkan pada kereta-kereta elektrik. Ha. So that's why uh, Bila kereta baru Jenama baru tu Kita macam Skeptical sedikit lah Sebab Dia tak ada fun factor Macam ni tau ha, Dia punya exhaust feel Semua tu Okay So kita Build up Space sikit Kita nak kecut Go ha Dia kereta ni kan Macam Miata Asteroid lah You know Miata memang tak ada power uh, Tapi kereta ni then suddenly Master all the power But you have to be Responsible lah Sebab kereta ke depan Kita ada uh, Traffic ke depan Drop gear yeah. uh, let's go man Let's go Let's go Let's go Let's go Let's go Let's go Woo <laughs> Uh, this is a fun car lah You know uh, Saya rasa kereta ni Lagi fun daripada GTR uh, Di mana GTR tu Kita rasa Ya yes, uh, Super car level lah Then uh, You have to master the car lah Walaupun kereta tu sebenarnya Senang nak bawa Tapi kadang-kadang kita rasa takut Dengan dia punya Kekuatan kita tu sendiri Jadi kita rasa Kita still in control Kita rasa kita still enjoy a little bit <laughs> uh, kalau dapat 2-3 round lagi ni memang best lah kereta ni yeah, memang best seolah-olah kita hilang semua masalah dekat dunia bila kita dengar bunyi enjin daripada enjin 6 uh, cylinder ni. Uh, saya rasa ni V6 lah kalau tak silap saya. Dia kom. dia bukan straight six macam Supra tapi dia V6. Ah. Uh. So, right. thank you so much everyone. Fai dah dapat jawapan kenapa kereta team lagi laku daripada Supra. <laughs> That's why lah The fun factor Walaupun mungkin Dia laju sikit ke Tak laju sikit Itu bukan Bukan dia Dia number one punya factor Kita masuk jalan Bukan kita nak berlumba We are, Kita nak cari Keseronokan Semasa memandu Di dalam Kesibukan dunia yang Serius Refin just sikit Okay, uh, habis je sesi driving ni so this end up ataupun jadi conclusion untuk kita punya program bersama-sama dengan Nissan dekat Tokyo Mobility Show dan juga dekat Nissan Test Track ni lah so apa yang Nissan nak tunjukkan kepada kita sepanjang uh, 2-3 hari punya adventure ni Nissan menawarkan teknologi elektrik, uh, KK elektrik hybrid e-power dan juga masih ada beberapa kereta yang menunjukkan Nissan ni sebenarnya sebuah syarikat yang ada excitement dan kami harap dengan menerusi teknologi ICE, teknologi EHEV ataupun e-power serta teknologi elektrik, Nissan boleh kembali menjadi orang kata peneraju dalam jualan kereta elektrik, kereta ICE dan juga jualan kereta dekat dunia. So, Nissan kena sentiasa ada sebab Nissan adalah legacy dunia otomotif dekat Jepun dan juga dekat dunia so kita memang tak boleh nak menolak uh, contribution Nissan kepada negara kita kepada dunia kepada dunia otomotif. dan sekian saja review kami bersama kali ini dan kami harap uh, anda boleh tekan butang like boleh tekan butang subscribe boleh tekan butang share dekat youtube, facebook, tiktok dan juga instagram mekanika malaysia Assalamualaikum